Skip lah, bangun ini kenapa ini? Skip. Di gelanggang 4, perseorangan gelas di antara Muhammad Adam Shah BAM bertemu Shin Liken Isaac Sabah. Pengadil Muhammad Fahmi, Hakim Garis Kumpulan 6, gelanggang 4. Lega, tak senting. Mana budak kecil pandai pula. Itu dia kena smash dulu. Kalau buat shooting kena smash dulu. Okay.